lama saja. Tengoklah sekarang sini berapa cantik. Dulu lagi cantik lah sebenarnya. Dulu sini pokok banyak. Oh. Hujan lah. Kita turun barang dekat Kundang saja. Sudah dekat lah. Tapi saya sekarang naik, saya kasih tengok dia punya view dekat sini. GAMUDA Garden. Penurunan eskavator SUMITOMO HS450.
store lah dekat sana. Store ini mesin lah. Mesin SUMITOMO SH450 SUMITOMO. Sebelum ni kalau ada tengok saya punya video, saya ada terangkan benda tu. Okey, kita jalan. GAMUDA Garden. Dia di sini paling senang jalan lah. Kita kena bayar rawang selatan. Rawang selatan. Kalau kita dari Jalan, kita akan ke rawang selatan itu. Kita harus masuk rawang selatan. Kalau kita dari kita akan jumpa rawang utara. Ya, tol. Paling senang nak masuk GAMUDA Garden ni, kita ikut rawang selatan. Ya. Kita sudah bayar tol rawang selatan. Simpan nombor 1 masuk kiri. Sudah sampai GAMUDA Garden. Dulu ada set lagi ni. Sekarang kurang dimensi. Kadang-kadang dia tak faham. Dia tak faham dia mau macam mana. Kadang-kadang orang baik, dia orang baik. Dia tak faham. Kita tak boleh salahkan juga. Dia orang bukan bawa lori, dia orang tak tahu. Kita kena consider kita punya otak, kita punya pemikiran ni, kita kena consider. Kita kena bertimbang rasa lebih daripada diri rasa. Sebab kita faham keadaan kereta, kita bawa kereta, kita bawa motor, kita bawa lori. Kita kena consider tu kira, kita kena bertimbang rasa tu kira. Sangat-sangat. Kalau kau tak mau tension bawa lori, kau kena bertimbang rasa dengan kereta-kereta orang yang ada dekat sekeliling. Tapi kalau tension juga, caranya consider, bertimbang rasa. Okay. Cepat pakai lah pengalaman saya dalam bidang-bidang trailer ni. Sudah pada lama sangat, boleh kira lah baru 2-3 bulan dah kan. Alhamdulillah lah, orang lama cakap macam ni. Okey, kita jalan.
dia merah. Tapi belok kiri jika tiada kenderaan dan berjalan kaki. Kita boleh belok kiri tiada kenderaan mah. Walaupun merah dia ada tulis macam kita boleh buat. Kita boleh masuk kiri. dia jalan relax. Tak tahu lah yang Scania baru saya tak tahu lah, saya tak pernah bawa. Tapi yang Scania macam ni saya bawa ni lama ya. Memang dia kalau buang-buang macam saya ingat pun sama juga lah, baru dia pun sama juga lah. Saya tengok dia passion tu, suspension dia apa kuasa itu terbaru tu sekarang tu apa nama tu, saya pun tak tahu apa nama tu. Itu baru sangat baru sama tu saya tengok. Dia tak suka Volvo lah main. Oh, kalau Volvo main itu lubang-lubangan jalan lagi. Itulah kalau Volvo main ada segmen belakang set tepi-tepi, dia bagi dia jalan. Takut tu. Tapi kalau highway saya suruh dia tepi, saya mau jalan depan.
highway. Oi, belum isi dulu dalam. Biasa dia 2-3 kali saja on. Ini hari lambat. Okey. Okey, saya kasih mati dulu